بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahjihi wa ahtada bi hadihi Wa astanna bi sunnati la yumiddin Amma ba'du Yang dihormati pengurusi majlis Pengurusi adanya kuasa Masjid Al-Aziz Al-Hadi Muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Kerana pada malam ini kita dapat bersama dalam majlis ilmu Iaitulah majlis uh, ni, Mengulang kaji sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kata alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla. Kerana Allah beri kepada kita peluang. yang paling besar sekali peluang bagaimana kita nak belajar bagaimana kita nak dapat ilmu nak mengkaji tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata orang kalau kita tak kaji, kalau kita tak kenal maka kita tak cinta. Ha, bila tak kenal, tak cinta. Mama, macam mana mau kenal kalau tak baca? Ha, sedap juga dia punya falsafah tu. Kan? Ha, maka kita pilih sebuah kitab nama dia Tahzibus Sirah. Kitab ini nama dia Tahzibus Sirah. Iaitulah rengkasan sirah Nabi SAW yang ditulis oleh Al Imam Al Hafiz An Nawawi rahimahullah taala seorang tokoh besar dalam sejarah Islam. Imam Nawawi ini imam yang hebat. Sebab apa hebat? Karena dia sendiri itu seorang tokoh yang dikenali dalam pekoh mazhab syafi'i ini dengan empat perkara tuan-tuan tanda sikit kalau yang ada kitab tu kita tengok pengenalan Imam Nawawi itu di di awal di muka surat uh, awal lagi tu biografi ringkas Imam Nawawi. Imam Nawawi dalam pekoh mazhab Syafi'i ini dikenali dengan empat perkara. Yang pertama, alim hadis. Ulama besar dalam bidang hadis. Satu. Dan juga dia dikenal dalam ilmu fiqh. dalam pekoh Syafi'i ini orang yang hebat dalam pekoh iaitulah Al-Imamu An-Nawawi. al imamu an nawawi rahimahullahu taala dan ia terkenal dengan seorang yang warak. Ah, ha, inti yang kita penting hari ini, orang alim mungkin ramai, tapi orang warak sukar. Yang keempat, seorang yang berani. Dia panggil tokoh mujahid, seorang yang berani. Sehinggakan raja zahir Baybas raja pada masa dia tak berani nak buat keputusan kalau tidak disokong oleh Imamun Nawawi rahimahullahu taala. Jadi kita mengatakan iman Nawawi ini bukan sebarangan. Jadi kitab yang dia tulis pun insya-Allah memberi kesan yang besar dalam jiwa kita. Apalagi bila dia tulis tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah kita akan ambil satu tajuk muka surat 48. Bagi jemaah yang ada kitab buka muka surat 48 tajuk dia Akhlakun Nabi sallallahu alaihi wasallam akhlak nabi kita kenal nabi melalui beberapa perkara. Yang pertama kita kenal melalui keturunan. Apa nama nabi? Ah ha, ini. Tadi pengurusi kata kita ada malam ni kita ada hadiah kepada orang yang jawab soalan. Nah, ada hadiah. Orang jawab soalan boleh hadiah. Jadi di antara soalan yang akan ditanya Iaitulah apakah nama nabi sallallahu alaihi wasallam dan keturunan dia? Nah, ha, kalau setakat Muhammad bin Abdullah tu budak pasti boleh jawab. Nah. Ha. ha, ha ni ah, oh, ni kita kita tanya ni pasti semua boleh jawab boleh hadiah belaka tapi kita nak ambil lebih sikit lagi. Ha, jadi nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu dari sudut nama. Uh, berapa jenis berapa nama dia? Ha. Kemudian kita nak berpindah apa dia tanya tentang soalan keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin sekurang-kurangnya kita ambil lima lima nama baik tajuk yang kita ni muka surat 48 tajuk dia ni akhlak nabi sallallahu alaihi wasallam ha, ah dia panggil akhlak kalau kata akhlak hok paling senang sekali orang bagi tanya Aisyah radhiyallahu anha dia kata ya ummah wahai ibu Ibu ni maknanya Ummul Mukminin. Apakah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam? Aisyah jawab sepatah ya dengan jawapan yang cukup lengkap dia kata kana khuluquhul Quran. Akhlak dia Quran sebuah. Munat dengan tengok akhlak Nabi membaca Quran, Allah suruh apa dia buat. Allah larang apa dia tinggal. Semua perkara yang baik telah diajar kepada umat dia, semua perkara buruk telah dilarang. Nah, jadi itu dia panggil akhlak Nabi Tapi kita naklah secara detail Secara terperinci Apakah akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Secara orang yang panggil secara terperinci Maka kita akan pergi satu-satu Tuan yang ada buku boleh tulis Yang pertama Kanan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Ajwadun Nas Nabi seorang yang sangat dermawan Pemurah dia Sehingga kan orang tanya adakah nabi keluar zakat harta ada ulama kata macam mana nak keluar zakat harta tak, tak cukup setahun kita nak zakat ni panggil haul haul cukup setahun nabi siapa pagi ni petak kaki habis bukan zakat dia isteri dia pun sama selepas nabi wafat sallallahu alaihi wasallam wafat isteri dia akan dapat bahagian dia panggil nafkah Sapa ke Aisyah pagi ni Dia bagi, bagi, Hari tu dia puasa Dia bagi punya Dia bagi dia punya Pembahagian Sapa-sapa dekat nak buka puasa Pembantu dia tanya Ibu Ada ke tidak Hak tinggal sikit duit Kita nak pergi beli buka puasa Nak beli iftar Aisyah kata apa Kalau lah Membagi tahu awal sikit Ni habis licin Tak ada dah dia punya Ya, itu, dia panggil akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itu bila kita tengok nanti beberapa perkara di antara perkara yang kita tak boleh ikut dalam kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam masalah zuhud yang sangat sebab apa? Dia zuhud ummahatul mukminin, isteri dia pun telah terdidik dengan sifat itu. Oh, kita belajar ikut Nabi. Nabi pernah tak berasak dapur sebulan. Kita pun tak berasak dapur juga. Jawab dia, duduk sorai lah, awak. Tak. Isteri dengan anak-anak lari balik kapur dah dia. ikut Nabi. Ikut Nabi. Boleh ada SOP dia. Tidak pakai ikut tak terkalu. Ha, ini kita mengatakan bahawa bukan semua kita nak ikut itu di bawah kemampuan kita. Jadi kita kena menang. Wakan ajwadu maya kunu fi Ramadan. Paling laju. Paling laju. Murahnya Nabi pada bulan Ramadan. Ha, sehingga kan dalam hadis kata ajwadu mirrihil mursalah lebih kencang daripada angin yang laju maknanya bulan Ramadan Nabi kita sangat-sangat lebih pemurah lagi daripada hari biasa kita pun boleh bulan Ramadan laju juga tak dalam bak sedekah ni tapi lewat Ramadan kena laju juga sebab orang sedekah ni dia bukan nak makan Ramadan saja lewat Ramadan pun dia nak makan juga wa kana ahsanun nasi khuluqan wa Nabi SAW ialah ia orang yang paling baik cantik dari sudut khuluk akhlak dia dan paling baik dari sudut khalqan penciptaan rupa dia comel akhlak baik kita kalau boleh dua ni kak cukup dah lah tu ha. nak cari menantu kau nak cari isteri berapa syarat dua ya. yang pertama comel yang kedua jujur habis ha. kalau cari hak lain tak jadi belaka tu nah ha. maka kata di uh, seorang sahabat kalau ada kitab kena tulislah syarah dia ni. Seorang sahabat nama dia Hassan. Hassan ni seorang sahabat penyair. Yang Allah Ta'ala beri kepada dia bijak dalam bak ilmu syair. Tulis Qasidah. Dia puji Nabi SAW. Dia kata apa? Wa ahsanu minka lam taraqal tu'aini. Orang yang lebih comel dari Nabi tak pernah aku tengok. Hassan kata apa? Orang yang lebih cantik dari Nabi tak pernah aku tengok wa ajmalu minka lam nisa'u orang yang lebih comel daripada nabi tak pernah dilahirkan oleh seorang ibu. itu pujian Hasan. Ada orang tanya dia kata ustaz nak bandingkan Yusuf lagu mana? Ha. Kita kata itu versi lain ni versi lain. Hasan kata yang aku tengok orang yang paling cantik aku tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan pula kita dah kata nak bandingkan Yusuf dah dia kata dia tengok hak dia tengok. Jangan duduk cari hak lain. Nah, jadi kita mengatakan kita ni kadang-kadang dia jadi pening sendiri. Dia panggil pening tak? Pening sendiri tak? Dia cari hak benda-benda pelik. Baik. Akhlak, puji. Rupa, comel. Wa aliyanuhum kafa. Dan paling apa ini, harum dia punya bang. Orang yang baik berzikah, camai akhlak, paling pemurah. Paling harum dia punya bang dia. Paling sempurna dia punya akal. Nah, Jadi Bau dia pun sedap Kalau Nabi duduk Contohnya dia tidur Mana-mana tempat Kemudian dia berpeluh Sahabat-sahabat akan pergi ambil peluh dia tu Macam kasturi bau Dia simpan Boleh buat apa dia Bau Bau minyak wang nah, Itu dia panggil Betapa uh, Betapa indahnya Comelnya Nabi SAW dan orang yang paling bagus pergaulannya. Ha, dari nabi kita ni dari sudut pergaulan, ini yang kita nak belajar dia panggil fiqhul muamalat. Kita kalau sebut fiqhul muamalat sekarang ni, kita tahu apa fiqhul muamalat? Fiqhul muamalat, kita tahu bank ada. Oh, di bank muamalat. Satu lagi yang kita kena ambil makluman fiqhul muamalat iaitu itulah fiqh interaksi sama-sama kita. Lagu mana kita dengan kita? Lagu mana kita dengan keluarga, Bagaimana kita dengan sahabat-sahabat Itu dia panggil fiqhul mu'amalat Jadi kita kena belajar ilmu-ilmu yang ada ini para jemaah sekalian Supaya kita ikut apa yang diberlaku pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Dan orang yang paling berani nah, Nabi tidak penaku Paling berani dia Jadi ada satu malam sahabat kata bunyi Bunyi ada benda pelik di Madinah Bunyi suara gitu Orang yang nak pergi hintar tengok Ay, apa benda bunyi ni? Ada gangguan ke? Ada kapi nak serang ke? Dia kata sahabat ni kata aku pergi tengok-tengok Nabi ada dah situ. Laju lebih cepat dia. Mana dia tidak takut. Kita ni kadang-kadang takut tak tahu benda. Siapa perekat Nabi kita ajar nah. Allahumma inni a'udzubika minal bukhli wa minal jubni. Ingat tak doa waktu pagi waktu petang? Ya Allah aku ni minta berlindung ya Allah daripada sifat penakut wa minal jubli jubni wa minal bukhli dan sifat bakhil. Jadi nabi tak ada dua-dua. Penakut dak, bakhil pun dak sebab dia orang yang paling pemurah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang paling mengenali Allah azza wa jalla. Pernah satu hari apabila sahabat mari siasat rumah nabi mari siasat rumah nabi sallallahu alaihi wasallam nak tengok nabi buat apa ibadat di rumah. Nabi buat ke apa? Dia mari tanya isteri Nabi. Ada isteri Nabi kata ada waktu dia solat sampai pecah kaki. Ada waktu dia tak tidur macam-macam. Jadi tiga orang sahabat ni buat satu keputusan yang dia rasa betul tapi tak betul. Dia kata apa? Oh kalau macam ni lah. Nabi yang Allah Ta'ala ampunkan dosa dia, tak ada dosa dia pun kuat lagi ibadat. Kita yang ada dosa ni patut lagi banyak ibadat. Hak seorang ni kata aku tak mau kahwin. Tak usah menikah. Sebab nak ibadat terus Aha. Yang seorang ni kata Aku nak puasa tak mau buka dah Malam pakai lah Tapi tak mau buka siang hari Yang seorang ni kata Aku nak ibadat nak tahajud tak mau tidur Tiga orang ni Buat satu keputusan Yang kalau kita mikir dengan otak kita Juh lah tu nah. Baik lah sebab dia nak ibadat tapi Nabi SAW lain dia punya keputusan. Nabi kata apa? Aku ni orang yang paling takut pada Allah. Aku orang yang paling kenal Allah Azza wa Jalla. Tapi aku makan, aku puasa. Aku kahwin dengan isteri-isteri aku. Aku tidur dan aku tahajud. Maknanya kalau kamu buat keputusan tadi, tidak betul. Kerana dia menyalahi fitrah. Sebab apa tak betul? Sebab dia menyalahi fitrah. Fitrah yang benar, kita ni ada masa. Masa puasa, masa makan. Masa tidur, masa jaga masa duduk ibadat masa kita ada isteri itu nabi kita beritahu wa asyaduhum lillah khasiyah orang yang paling takut pada Allah taala baginda tidak pernah marah untuk diri dia nabi ni tegas baking tapi bukan untuk diri dia baking bila iaitu dan, dan tidak membalas dendam kerana kepentingan diri sendiri tak ada Nabi SAW hanya akan marah jika hak Allah Ta'ala dilanggar. Nah, ingat boleh. Bila Allah Ta'ala, hak Allah Ta'ala dilanggar, barulah Nabi kita marah. Nah, ini. Ketika itulah barulah Nabi kita marah. Dan tidak ada suatu pun yang dapat menghentikan kemarahannya. Sehingga Nabi SAW dapat menyatakan kebenaran. Jika dia marah, maka Nabi akan berpaling dan nampak berang. Berat itu merah muka dia. Contohnya, uh, seorang bangsawan Madinah, nama dia Al-Makhzumiyah, mencuri. Bila curi, undang-undang hudud, potong tangan. Tengok, undang-undang hudud, potong tangan. Sepatutnya kita kena akur lah, potong tangan, potong tangan lah, sebab dia mencuri. Sahabat-sahabat ni ada yang bercakap, Gini ada kita minta ringan sikit hukuman. Sebab ni anak orang bangsawan. Kalau kena potong tangi apa ni, ah tak ada orang minat lah dia Boleh tak ada orang pergi minta rayuan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi cari-cari siapa orang berani? Oh dia kata cucu angkat dia, Usamah bin Zaid. Gi jumpa Usamah. Usamah. Boleh ke tidak Usamah uh, jumpa dengan Nabi sallallahu minta rayuan supaya tidak potong tangan apa ni makhzumiyah ni tak payah potong tangan budak ni oh bila Nabi baik cakap Nabi marah selalu Nabi sallallahu alaihi wasallam marah Nabi mengata inilah di antara kebinasaan umat dulu apabila mencuri orang lemah kamu potong tangan bila orang besar-besar curi kamu lepas maka Nabi kita marah jadi Nabi kita dia tak marah orang hina dia tak tapi jangan hina Islam jangan hina Allah jadi kita kena belajar hak ni hak ni kita bimbang kita hari ni orang kata kita oh marah lalu nah ini dia panggil apa ni Mencabu apa ni mencabar kehormatan menjatuhkan maruah tok nenek aku ah oh, maruah tapi kalau orang hina Islam depan kita senyap kau lawan nah, ini yang kita takut hari ni nah ni tapi sekarang ni alhamdulillah tidak banyak dah orang bercakap menghina Islam. Orang-orang hak -orang dulu hina hudud pun nampaknya belajar-belajar nak kena hudud dah la ni. Ha, dah belajar nak kena hudud. Ha, tapi itu kita satu-satu kejayaan dakwah kita bila kita maklumkan bahawa ini undang-undang Allah jangan dok permain-main. Tapi kalau ada orang main, kita kena jawab. Ha ni timbul sehari dua ni siapa keluar dari dalam titah ucapan diraja, ha, ada anak-anak orang Islam mencabar undang-undang yang enakman nak membela Islam. Kita nak kata undang-undang Islam 100% tak lagi. Undang-undang yang memberi kelebihan kepada enakman Islam. Itu pun orang, -orang tak setuju. Tuan-tuan boleh bayangkan kalau kita laksanakan undang-undang 100% dalam negara ni apa jadi? Eh, dalam dunia Islam ni di bawah OIC, OIC ada berapa puluh negara Islam? Tapi yang berani istihar undang-undang dia Quran dengan sunnah Untuk negara mana? Negara Arab Saudi saja yang masih kekal lagi undang-undang itu Kalau lain itu habis jadi liberal sekular habis nah, Kalau di Malaysia ni negeri kita mengistiharkan Rukun tertinggi Tapi nak buat taklis juga Boleh buat Taklis buat Boleh istihar Boleh istihar buat kira InsyaAllah lah mudah-mudahan ada kebaikannya lah Sekurang-kurangnya orang tahu ha. Brunei baru ni istihar sikit ada istihar. Baik. Kita nak bagi tu Nabi dia tak marah kalau orang hina dia. Tapi Nabi marah apabila orang hina Islam. Hina agama. Tuan-tuan tulis. -tuan dalam peperangan Uhud. Dalam peperangan Uhud. Setelah Rama mati sahabat. 70 orang mati syahid. Abu Sufyan naik atas bukit Uhud. Tanya. Afikum Muhammad Eh Dia kata Muhammad Muhammad adakah Sebab Puak-puak dia telah istihar bahawa Muhammad mati Nabi kita mati Dia pun tanya Afikum Muhammad Nabi kata lah tujib Jangan jawab Abu Bakar ada. Diam Tak usah jawab Umar ada Umar ni Mangat lah nak jawab Nabi kata dia bila dia kata Nabi pada pandangnya Abu Sufyan masa tu Nabi dah mati Abu Bakar dah mati Umar dah mati dia pun dia pun naik atau bukit okay? dia kata a'li hubal berhala aku paling tinggi hari ni ha. bila dia sebut berhala dia paling tinggi Nabi kata ajib jawab Allahu a'la wa ajal Allah Taala yang maha, maha tinggi Allah Taala yang maha maha mulia bukan berhala Abu Sufyan kata lagi Al-harbu Al sijal Perang ini silih berganti Mu benar di badan aku benar sini Nabi kata tak sama Qatlana fil jannah wa qatlakum finnar Orang yang mati di kalangan kami dalam syurga Orang yang mati di kalangan kamu neraka Jadi maknanya Nabi kita salah ajar kepada kita Kalaulah orang mencabar Islam Tak ada sebab kita nak diam Kalau Kalaulah orang, orang kata kita Macam-macam kita nak maaf Itu hak kita tapi kalau orang hina Islam depan kita, kita dia. itu dia panggil syaitanul akhras, syaitan bisu. Ah ini ini Nabi sallallahu alaihi wasallam sifat dia tidak membenarkan orang hina agama tapi dia boleh maaf kalau orang hina dia. Dia boleh maaf orang hina dia. Jadi kita kena belajarlah adab ni. Belajar adab ni. Kita kalau orang hina kita boleh maaf ke tak boleh maaf? Hai. Gaya mati Ya? Nah. No. Gailah mati sahabat Tolih ni hina keturunan kita ni gailah mati Tapi kalau bunyi orang hina agama Naik Terangkat bulu rumah ke pakai Anak kata guana zaman ni ha. ha. Itu dia panggil satu kepincangan yang berlaku dalam masyarakat Iaitulah Orang hina agama tak apa jangan hina kita Kita kata itu satu kepincangan Baik kita sambung lagi Wa kana quran Akhlak nabi itu quran Wa kana aktsarun nasi tawaduan. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia ni ketua negara tapi dia sangat sifat tawaduk. Sehingga kan salah satu daripada doa Nabi yang kita tak sempat baca. Kau nak baca. Iaitulah doa Allahumma ahyini miskinan. Ya Allah hidup aku miskin. Nak kita jadi miskin. Ai, kita nak kaya ni baca doa ni tak miskin pula dah. Ha, jadi ulama hadis kata miskin di sini bukan makna papa ke no. Miskin dengan sini dengan makna tawaduan. Allahumma ahyini miskinan, ya Allah hidup aku dalam keadaan tawadhu. Wahsyurni fi zumratil masakin, kumpulkan aku di akhirat besok dalam kumpulan orang-orang yang tawadhu. Jadi kita kena maknanya nabi kita ni sifat tawadhu. Kalau dia duduk dengan sahabat dia duduk sekali. Siapa kalau orang mari nak jumpa Rasulullah, dia tanya, "Hak mana nabi?" Hak mana satu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sahabat kata tu, hok dekat tengah tu, orang pakat dok liku dia tu Hatu Muhammad. Maknanya dia tidak ada tak ada tak ada kerusi khas lah. Kita hari ini dia panggil kerusi kerusi VIP. Nah. artinya kita member hari ini, ni VIP semacam buat kita ni. Nah, kadang-kadang VIP tu VIP ni tak ada nak nak tawaduk payah. Nak tawaduk juga tapi main mainnya main apa ni lebih-lebih VIP ni sudah yakdi hajat ahlihi nabi kita salah dia dia mudah menunaikan keperluan keluarga dia keluarga dia nak apa isteri dia nak apa dia akan beri kita hari ni beri juga kau tak beri beri tapi orang jangan banyak sangatlah kalau tidak tak dan nak mari masjid lagi tanya duk main pasar malas macam ni nah dia panggil ada cara-cara dia tersendiri nabi kita dia mudah hajak keluarga dan merendah diri kepada orang yang lemah. Kalau dia tengok orang yang lemah, Nabi kita pergi dekat. Orang miskin biasanya kita kena ingat, majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini biasa dihadiri oleh masakin, orang miskin. Sebab itulah Quraisy bila mari jumpa Nabi dia bagi syarat. Mu nak dakwah aku, nak jumpa dengan kami boleh tapi ni, orang miskin-miskin depan mu ni keluarkan dia. Siapa dia miskin? Bilal, Sahabat-sahabat Nabi yang miskin, orang Arab dulu pakai baju pun dia pakai ridak, pakai kain selimut. Ambil kain lah, selimut. Itu dia panggil ridak. Hak kain yang bawah tu dia panggil izar, macam kita pakai ihram tu lah. Gitu ya baju dia. Enggak orang miskin ni. Jadi mari buat kori kata, nak jumpa yang kami, keluarkan buat tu. Nabi kata, Allah Ta'ala ajar Nabi, jangan. Wala tatrudi lazina yada'una min, apa ni. Munyang halau, orang yang setiap hari duduk, duduk apa ni, duduk dakwah kepada ya Allah kerana nak mengambil ambil ambil hati pun besar-besar Quraisy yang belum tentu dia mari jumpa Nabi dia masih Islam. Nah ha, di kita buat. Jadi sifat inilah kita kena belajar duduk dengan orang miskin. Kita pergi rumah dia, kita pergi jalan tengok. Ha. Dan waqwa ma suila syai. Sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ditanya sesuatu tidak diminta dengan Nabi sesuatu Nabi kata tak, tak boleh Ah, bayu hari ni, ni. Ah, zaman tu zaman orang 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 wara, orang tawadhu. Dia tak makan, dia tidak tamak zaman kita ni. Kalau kita bui belaka kau orang minta, jawabnya kita pula kena minta dengan orang. Nah, kalau kita beri semua pada orang minta, kita pula kena minta dengan orang. Jadi payah lah. Ah, payah nak, payah nak dapat kita punya cara. Wa ahlamun nas, orang yang paling lemah lembut sifat dia tu. Ah. Baginda ialah orang yang paling penyantun wa kana asyaddu hayaan dan sifat dia malu. Nabi ini sifat malu lebih daripada gadis pingitan kata orang, malu. Malu macam mana? Dia malu nak buat benda-benda yang yang melanggar tata susila. Dalam bahasa orang sekarang ini panggil tata kelola. Dia malu nak buat benda, benda. Tapi kita kena ingat, malu ni ada dua. Malu Tanda itu. Malu nak buat benda tak baik, itulah sifat yang terpuji. al hayau minal iman. Tapi kalau malu menuntut ilmu, malu nak tanya orang kita tak faham, malu nak tegur orang yang buat tak baik, lah, itu tidak tidak dipuji. Alah, kata kedut dah. cepatlah. Cepat lah. Kalau ni masih sejuk ni, nak masuk masjid ni cepat lah. Kita Buih sikit lagi lah tak? Jadi Nabi kita sifat malu Malu ni kalau kita malu nak bertanya Malu nak menegur, Malu nak nasihat Kita mengatakan itu Itu tidak dipuji Hak puji sifat malu ni Al-hayat minal iman Iaitulah malu Nak melakukan maksiat Kenapa awak tak pergi tempat maksiat tu? Malu Malu ke siapa? Yang pertama sekali Kita kena malu kepada Allah Azza wa Jalla Malu ke Tuhan Yang kedua kita kena malu kepada makhluk Malu kepada manusia jadi orang yang tak ada malu ni tak malu belaka. Kau Tuhan dia tak malu. Makhluk pun dia tak malu. Dia biasanya kalau tak malu Tuhan ni makhluk tak malu tu. Satu lagi satu lagi ulama dia kembar cerita malu ni dengan cerita mengantuk. Dalam perang Badar masa perang Badar sahabat-sahabat ni takut nak perang esok sebab Bilangnya kita 300 bilangnya Abu Jahal 1000 orang tak seimbang kata orang Maka Allah Ta'ala beri pada sahabat Nabi Mengantuk Tidur dia malam tu Tidur sampai subuh Maka Allah Ta'ala sebut dalam Quran Orang yang diberi Allah Ta'ala beri nikmat kepada tentera-tentera Islam Mereka tidur pada malam tu Maka disinilah kata di para ulama Mengantuk ketika takut Rahmat daripada Allah Contohnya kita esok ni nak buat pembedahan Eh ini kau tidur ke malam tu? Hai tak negara tidur eh. Belah esok ni. Eh. Doktor nak biuh seluruh ke, bius kepala saja ke, bius kaki saja tak. Tapi kalau malam tu malam nak bedah, malam tu kita tidur keroh-keroh. Siapa ke bangun tahajud kena kejut. itu rahmat. Tapi kalau orang mula start kuliah. Tok khotik mula start khutbah kita negara lalu. Ah itu dia kata itu tidur dari, diulik oleh syaitan. Ah lain sama juga Saya ni sifat malu Malu apa? Malu buat maksiat Dipuji Malu nak bertanya Malu nak menuntut ilmu Tidak Dipuji Itu dikeji Pergi Di masjid tak duduk depan Kenapa? Malu Takut orang kata warak Itu kata Itu tidak betul tu. Haa Mari cuba Orang yang dekat Orang yang jauh Orang yang kuat Orang yang lemah Bagi Nabi Salah sama je Nabi akan beri hak mereka Nabi akan tunaikan kehendak mereka. Ha. Yang seterusnya sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a ba'aman qatu. Nabi kita sallallahu dia tidak mengaitkan makanan. Kalau dia suka dia makan. Kalau tak suka Nabi tinggal. Contohnya sahabat-sahabat ni mari makan dok. Kenal ke dok? Eh, dok kena. Raja makan ke dok lagi? Ha kena kena biasa macam dok eh sedap macam tu ha. kita terada sup dia jadi ha dok ni tak ada sini pak kita ni paling tinggi pun sup belut dia ada dak sup dok orang tak buat minyak dok adalah minyak dok ha. bila makan dok nabi tak suka sebab Mekah ni tak banyak dok dia tak makan Khalid makan nabi kata kulu makan makan tak apa Aku tak biasa makan sebab aku tak biasa makan benda ni di kampung aku. Dia maklum kan? Ha, jadi sebab tu Nabi kita tak makan bawang. Benda-benda yang -benda bau dia tak makan. Kita ni yang busuk tu lah sedap kali. Nah, bawa, peta, poyok, enggak apa lagi. Eh? Ika, ika busuk ika ni, ika apa ni? Ika bekok, ika bekok tak apa busuk, ika mengasal. Nah, aminak nak Budu, tak boleh sebut budu kawasan ni tak? Kile banyak sini marah dia. Ma. Nabi kita tak makan, dia tidak haram. Dia dia menyatakan sebab. Ha, ni kita kena maklum. Kalau kita contoh hidup ramai-ramai orang ajak kita makan, kita tak makan benda ni. Kita bagi tahu. Maaflah, saya darah tinggi. Tak boleh makan daging contohnya. Tak boleh makan masin. Supaya tuan rumah tak rasa hati. Ha, ni oh, tak tak sunyi makan oh, Allah. Allah, oh, lah. Ya buat lagu ni yang makan ni. Ajak kita mari. Ha. Tuan rumah rasa hati juga ya. Allah dia. Ya aku masuk jap pagi, tak kena menunya kata selalu sabar, senyap-senyap. Dan kita bagi tahu, minta maaf lah. Saya tak boleh makan benda ni sebab darah tinggi, Kecimani mani. Apa-apa penyakit yang kita ada. Maka itu dia panggil Nabi kita, dia tidak mengaitkan makanan. Kalau dia suka dia makan, dia tak suka dia tak makan. Jangan buat perangai hot tak juh tu. Nah, dia panggil perangai tak juh pasal jenis. Uh, duduk ngatur kat sini. Nah, ni kadang-kadang kita dengan isteri kena maklum nak makan gapu hari ni. Nah, Ha, saya hari ni rasa nak makan sekian-sekian. Maklum. Ni suruh orang. Nak makan apa? Ikut Sudah kamu itu Wah Allah. Potok reti. Ha. Alam menipat lah orang perempuan main, main dengan suami lagu ni. Dia panggil suami mulut lezer. Rada lagu tu perangkat. -ah. Dan ini had belajar, belajar Nabi. Uh, tadi tak habis lagi cerita busuk ni. Bila Nabi tak makan apa, -apa tak makan ni. Nabi kata. Ana, innama ana unaji malatunaji. Nabi SAW beritahu, aku bercakap dengan makhluk yang kamu tak bercakap. Siapa dia? Malaikat. Malaikat ni dia tak boleh bau busuk. Innal malaikata tataazza, malaikat tak boleh tak boleh cium bau busuk. Jadi kalau kita makan benda busuk tak suka. Sebab itulah setengah orang pendakwah ni dia bagi tahu dia kata di antara contoh orang yang tak boleh nak kawan dengan malaikat rahmat orang makan benda busuk. Gapo dia benda busuk lain pada ta bawa koyok gapo lagi kita nak kata oh dia mau kata tak apalah gapo deras sikit kak bunyi dah ni kok kok gapo dia hai bunyi bunyi tak jelas ni dah macam tak berani juga nak kata ha ha biar tahu rokok pak bui sebut baru tahu dah Siapa dia nak kawal dengan malaikat? Jangan risau kau. Malaikat rahmat ni. Malaikat azab, malaikat hak pencatat amal, gilah mana pun. Maka apa apa dia benda hak busuk bangga, apa dia mari belaka sebab dia nak tulis. Ha, ni, nabi kita dia bagi tahu, aku tak makan benda-benda yang bau sebab unaji man aku bercakap dengan makhluk dengan malaikat yang dia tak suka bau busuk. Ha, itu itu nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa? wala yakulu muttaki'an ha ni berat sikit ni nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak makan uh, cara muttaki'an sambil bersandar kita ni makan kerusi duduk sandar makan hasadah wala ala khiwan dia tidak makan di atas meja ha dia tak duduk meja makan sebab apa Heh? sebab apa dia tak makan orang duduk, duduk atas kerusi gini duduk di meja boleh makan banyak dia payah so'ah. Oh. Tak acuh kita duduk sel makan. Hai. Kalau kena enci lebih sikit seluar tu payah nak makan banyak. Betul tak? Jadi tu juga dia nya tak sikit makan banyak. Ha, sebab itulah dia tak makan di atas hewan. Dia tak duduk atas meja makan. Tak salah ni tuan-tuan. Ini adalah merupakan cara gaya Nabi SAW. Lama balik esok pakai tahuk meja belakang. Jangan tahuk jauh tak. Tahuk dekat-dekat rumah. Takut dia hari lagi, lagi kutip pula. Baiklah. Wa yakulu ma tayassara, dia makan apa-apa yang simple, yang mudah ya. Dia tak tak suka takalluf. Kita buat apa yang kita boleh makan, yang boleh mengenyangkan kita makanlah. Tak usah duduk apa ni, tak usah duduk cari pilih-pilih hang -pilih maha, maha Setengah orang ni tak anda. Masuk dalam kedai pilih pilih apa ni maha-maha. Lepas tu bila kena cah maha, dia bayar pula dia kata kedai ni cekik darah Dia mana. Nak? Jangan buat gitu Kalau kita nak makan kena tahu. Lebih-lebih lagi zaman kita hari ni zaman ada menu. Nah, menu ni ikan patin. Patin ni tengok Pati sangkar, patin patin sunga, pati, ada juga macam-macam. Tanya khabar dulu jangan nak makan kok si. Ni taimito tak kabar? khabar. Dia tak tahu benarnya kalau orang lain minta orang lain bayar. Allah, banyak selalu dia minta. Kau, kau tak ajar kena lagi tu. Eh? Oh, dia minta begini tanda. Prak prak. Eh, kata sedak dia ni nak belanja kita malam ni. Orang lain tak ada sudah makan dia sudah dah. Kata apa eh kita ada hal. Ada nah. hal tu, tu bagi kita tanda ke mana ke Nusuk dalam pakai kereta waktu nak bayar kena no, hok ni aje bayar. Ha ni nyakik kot lagi tu tu. Pasal ni pandai kotik menu tak mana bayar. Jangan saing orang lagi letih kita. Ha jadi kita kata kalau mu, na, nak, na, menu awak ni eh? boleh saya tukar meja duduk lain. Ha lepas tu tak buat dah lah. Tak. No. Jangan nakal-nakal. Nak. Jadi Nabi kita ajar makan hok mudah-mudah saja wala tanik mim mubahin ma dan dia tak dia tak tak larang benda-benda yang harus untuk dimakan boleh kita makan Nabi kita suka yuhibbul halwa wal asal dia suka makan kuih kuih dan madu madu di antara di antara makanan Nabi SAW tapi tak salah sebut madu sunnah tuan-tuan kena ingat setiap benda kalau jadi sunnah jadi mahal lalu Rasa ke tidak? Eh, buah kismis. Kismis ni buah apa ni? Buah zabit. Kalau kita pergi beli sebotol di kedai Kota Baru RM15 ringgit Ya. Tapi kalau jadi dia dia tepek stiker makan sunnah, sunah RM35. Ah, kita kata nanya, sunah apa kau mahal? Patut sunah lagi murah, jangan. Uh, tanda nama kuih yang dimakan zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam nama dia Hais Haisah. Ha ia ya, sintau pula ha, ni tuan-tuan yang nak pergi umrah sehari dua ni siapa di Madinah pergi cari di kedai jual buah kurma kata aku nak haizah tulis ha ia ya, sintau pula sedap oh dia kita rasa orang panggil boleh makan lah dengan, dengan, dengan selera kita orang Melayu ni boleh makan sebab dia dia buah tak buah kurma hak dia lainnya Lepas tu dia ada sim-sim macam lengo gitu. Lepas tu dia masuk minyak sapi. Itu makannya yang dimakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan juga dia suka makan halwa, suka makan asal iaitu madu. Ah madu kita Nabi suka. Wa yu'jibuhu dubba. Nabi kita suka makan dubba buah labu. Ha kita suka makan dak labu ni. Penuh orang akak buah labu Nabi kita ambil dalam pinggan, dalam bekas tu, makan sampai habis kata di Anas kata sahabat Nabi uh, radhiyallahu anhu dia kata anak uhibbu dubba bila aku tengok Nabi suka makan dubba aku makan kita makan tak makan labu makan okay. ha, kena ingat ni makanan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni Nabi kita suka makan hak ni Nabi kita kata nikmal idamul khal nikmal idam sebaik-baik lauk itu khal cuka jadi cuka ni makanan sunnah ke bukan? kita kena ambil cerita ni cerita ni satu malam rumah Nabi nya ada cuka ya untuk dia buat lauk cicah dengan roti cuka cicah dengan roti song, kalau cuka cuka dengan nasi song tak song, <laughs> ha, bukan menu dia tu <laughs> jadi lepas itulah kalau kita nak kempen makan sunnah ni kita kena tengok dia punya dia punya punca cerita kedatangan kisah itu Khal, lah ni ada orang jual khal banyak. Khal, khal dibuat daripada tamar. Kalau sini orang buat daripada khal yang ambil daripada apa ni? Tuak dah. Nyada. Ha, cukup nipah ke juga apa baik. Itu di antara makanan yang ada ada kebaikan dia. tapi jangan kata inilah makanan sunnah kalau kita tak makanlah. Baik. E, di antara makanan yang Nabi makan zaman Nabi nama dia sarid. Sarid ni macam bubur gitu. Macam bubur kita ni bubur lambuk kita panggil sarid. Maka Nabi kita puji Aisyah dia kata fadlu Aisyah ala nisa'i ka fadli sarid ala sa'ir ta'am. Kelebihnya Sayyidah Aisyah nak banding dengan wanita lain atas dunia ni seperti sarid kue yang masyhur zaman Nabi nak banding dengan makanan lain. Kita kata alhamdulillah ini semua hadis-hadis yang sahih. wakana kana ai mai menu pula kita malenda. Tak apa jaga-jaga jaga-jaga dengan cerita Nabi ni mudah ini ya, kita duduk dengar Abu Jahal sama so, macam cerita Nabi pula. Wa ha, kana habu syahti ilahi zira. kalau makan kambing kambing Nabi kita suka makan berapa? Yang paling dia suka sekali zirak. paha sebelah depan. Ah ha, itu sedap. Paha ni eh hey, kalau tempat kita mahal juga. Kalau tuan-tuan nak nak terak rasa paha sedap ni kita pergi makan kedai nama menatah Ha, pernah makan ke tak? Steak dia panggil steak lah ni. Anak kena sekali kawan-kawan yang bawa. Dia kata ustaz malam ni kita nak jamu istimewa. Kita pergi ingat kena nasi Arab. Eh, muka steak ni besan ni. Ni kecik orang darat ni, kecik lagi ni. Puak-puak kaki steak dia suka dia tu, darat dia tahu buat anak. Besan ni 200 ringgit sekeping. Allah kata aku makan tiga kilo, makan dua tiga. Aduh, apa ni makan anak-anak dua hari makan tak habis. Ustaz ni Ni Nabi suka tadi Paha ni Dia ambil-ambil tengok 2,400 Dia kata makan ni hok Nabi suka ni Kata Nabi suka tidak kambing Ni kambing kapur pun jadi dah Kambing steak daripada 2,400 Kita tak ngamuk nak makan ni Tapi makan juga lah malam tu Munggu orang panggil ke Kalau ajak dia pulak tak segi dah Sebab malu kepada masyarakat Orang-orang hok orang orang tak ada makan ni tapi orang kaya biar dia gila dia banyak. Kita hak tidak kaya ni tak sedut gigilah. Mak rugi dia punya rugi. Lah. Nak Nabi kita makan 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 zira. Sebab tu lah bila bila Yahudi Yahudi Khaibar ingat cerita kan. Okay? Yahudi Khaibar ni dia beracun. Dia bagi zira kambing ni tahu Nabi makan sini dia letak racun. Dengan cerita Nabi kena racun, Waktu Khaybar Khaybar ni tahun ke-7 Yahudi letak racun Nabi panggil Panggil Yahudi Mari sini Yahudi Aku nak tanya mu Dua tiga soalan Nabi tanya Soalan yang terakhir Nabi tanya Mubuh berkacau dalam, dalam, dalam kambing ni Dia kata bubuh Dia dia jahat-jahat dia pun dia mengaku Tempat kita lah ni tak Pergi mahkamah pun Mengaku tidak bersalah Ha, ayuh kita lah ni kalau kalau tak mengaku dah mengaku mengaku lah, mengaku tak bersalah apa benda ya tak? patut dia kata tak mengaku baru senang kau bahasa mana ada lawyer ya, sini marah kita ni tak ni panggil dia panggil bahasa mahkamah maka dengan ini saya mengaku tidak bersalah boleh <laughs> mengaku tak bersalah mengaku mengaku jadi yahudi dia mengaku dia kata ya kami letak racun dalam dalam makanan ni nabi kata lima za kenapa dia kata ha, nah, sedap hujah Yahudi ni sedap tapi sedap pun jahat lah tak semesti orang kajak sedap tu betul nah. dia kata in kunta nabiyan, kalau tuan ni betul-betul nabi mu tak akan mati dengan racun ni sebab kambing akan bercakap dengan mu bagi tahu mu ada racun ataupun wahyu daripada Allah malaikat kata hey, eh jangan makan ada racun tapi kalau kamu ni manusia biasa istarahna min kami akan rehatlah Berehat maknanya mati pun tak ada masalah, tak ada pelawai dah kita. Nah, jadi hey, maka uh, Nabi SAW beritahu dia suka benda ni, orang okay, apa ambil kesempatan letak racun situ. Jadi kita bayar. Wa qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Abu Hurairah kata apa? Kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min dunya wa lam yashba min khubzis sya'ir. Allahu akbar. Abu Hurairah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggalkan dunia dalam keadaan tidak kenyang walaupun daripada roti gandum kerana baginda tidak mempunyainya. Ada kalau rumah Nabi ini tak ada makanne. Dia panggil roti cair, roti gandum, roti bali ini sedap makan Nabi kita tak kenyang roti itu. Allah. Dan kadang-kadang sebulan atau dua bulan api tidak dinyalakan di dapur rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Tak ada makanne. Dia balik rumah dia. Dia tanya isteri dia, "Ain Ada apa nak makan hari ni?" Isteri dia kata, "Belah syai, tak ada apa." Nabi kata, "Inni saim, so aku puasa." Ha, tadi ana bagi tahu dah ceritanya awal-awal lagi. Kita tak, tak boleh buat hal ni. Kecuali isteri kita macam isteri Nabi, baru boleh buat. Enggak ada kalau isteri kita standard isteri Nabi. Hei, tak ada tiga hari ngamuk. Nah. Isteri Nabi dia telah diterbiah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi kata kalau tak ada makan ni kita puasa puasa ha, jangan ada orang buat panggil ni ada setengah orang ni dok. dia keluar gitu, tidur di masjid sebulan dua bulan bini dengan anak-anak duduk menari dekat kapur ada ke lagu ni jangan sebut kumpulan mana marah kawan-kawan kita juga tak boleh. boleh tanggungjawab suami tanggungjawab bapa mesti bagi nafkah kepada anak-anak jangan duduk main tinggal lagi tidur sijik. tak tu Rasulullah ayah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isteri dia telah menerima dakwah, menerima tarbiyah, dia boleh terima benda tu. Ha, tak apa. Jadi kalau kita boleh didik isteri kita macam ni, ha, silakan. Ha, jadi kita kata tidak boleh lagu tu. Wa kana yaqulul hadiyah, nabi kita dia terima hadiah wala sarakah, dia tak makan zakat. Sedekah boleh terima, zakat tak boleh ambil. Dia ambil tapi bukan untuk dia, untuk dibagi pada asnah. Macam kita lah ni, kalau kita kata kita ni amil zakat, pegawai zakat kita boleh ambil walaupun kita kaya tapi bukan untuk kita untuk bagi. Nabi kita tak boleh ambil. Tak boleh terima hadiah eh, zakat, tak boleh. Semua keluarga nabi Bani Hashim Bani Abdul Muttalib tak boleh ambil zakat. Sebab tu kalau ada orang mari tempat kita ni, dia mengaku dia dia apa ni? Dia keturunan nabi. Ha, lepas dia mengaku kita berhala. Ni 500 ni, 5000 duit ni, duit zakat. Tu orang boleh terima. Kalau nampak ambil senyap lepok poket tu, ai tidak turun nabi tu bahasa jenis mengaku. Ha, kena teh tengok. Kecuali dia kata saya terima tapi untuk bagi kau orang tak. Ha, lain. Uh, nak dengar cerita kau takut lewat Isya Nak dengar? cerita banyak ni. Cerita hanap ni tak cerita banyak lagi ni baru Baru lalu tajuk ini. Tapi tak cerita tak sedap dah. Raja, pernah dengar nama Salman Al-Farisi. Raja dengar. Mana budak-budak nak, nak jawab kuih ni. Siapa dia Salman Al-Farisi? Ni, biar merah ni. Ni, awal kita belakang ni. Salman Al-Farisi siapa? Ni, soalan ni untuk orang tua ke untuk orang muda ni? Eh? Orang okay, tua boleh juga kau untuk budak-budak. Mana penganjur ni? Untuk budak. Oh, untuk budak-budak ya. Ha, Panggil awel lah sini. Salman Al-Farisi ni siapa? Ah, tak kenal, tak habis apa kita malam ni. Baik. Salman ni dia belajar dalam kitab dia sebelum dia mari ke Madinah, Nabi ni tak terima terima hadiah, tak nak makan, tak makan zakat. Maka uh, dia di hari pertama dia pergi jumpa Nabi, salat dia bawa tamar, dia kata ya, ya Muhammad ini zakat. Zakat. Nabi kita ambil tak makan, dia bagi sahabat-sahabat hak -sahabat ada. Ha, dia petanda, oh dia ni betul. Aku punya tanda dalam kitab kita Injil kita kitab dia bahawa Nabi tak makan zakat. Dia ada. Kemudian esok dia bawa pula hadiah. Dia kata ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini hadiah. Nabi pun ambil bismillah makan. Itu dia panggil tanda dia nak kenal betul ke kan nabi ataupun tidak. Hadiah lain. Wa yukafi'u 'alal hadiah. Nabi salah bila orang bagi hadiah dia suka balas. Ha. Kalau nak balas payah juga nak balas dia. Orang buy, duit duit kan kita nak balas duit. Kalau kita di kampung, orang bagi hata makan dia. Ya, masa nak balik bekas dia, dia ya, letak juga makan dia tak? Letak juga. Itu dia panggil membalas makan dia. Tak apa tu. Tapi kalau orang bagi tengah jalan lagi nak ambil makan dia, nak, nak balas macam mana, maka Nabi SAW ajar kepada kita, kalau orang bagi hadiah kepada kamu, mu dia. Doa tu kira balas. Contohnya orang bagi benda-benda kita. Ha, ambil lah. Kita pun ambil. Kita bagi, kita kata apa? Ha, kata apa? Nak kata apa? Coba kata Jazakallahu khairah Kata nak, nak ajar hal ni Jazakallahu khairah Kalau orang perempuan Jazakillahu khairah Kalau ramai Jazakumullahu khairah Itu dia panggil balasan Maknanya orang beri benda kita Kita kata jazakallahu khairah Tapi kena sebut betul lah Setengah orang dia sebut separuh Jazakallahu Allah taala balah awak. Balah apa? Ha kalau kalau orang ngaji bahasa BM, bahasa Malaysia, dia panggil ayat tergantung. Ayat tergantung tak jameh. Kita kena sudah ayat jazakallahu khairah Allah taala balah kebaikan kepada awak. Ha baru ayat penuh. Pandar dah. Eh. Awel. Baju biru tu Ha. Ayat eh, yang paling kau yang paling kau ni. Kalau orang beri benda, kita nak jawab ke apa dia? Jawab dia nak dengar. Bangun-bangun nak dengar. Eh dia dua orang dah tu. Boleh tengok. Bawa tengok, tengok orang lainnya tengok sini. Ha. Gak apa-apa? Cepat. Ni, hadiah hadun. Ha. Mai sini. Ah, ha, malu sajalah. Orang tua ingat nak jawab orang tua. Kalau orang beri benda kita nak jawab. Kita kata apa? Jazakallahu khairah. Ni dak ni orang beri benda, -benda dia tulis WhatsApp TQ. Boleh pahala ke tak boleh pahala? Tak ada pahala TQ. Kau boleh TQ. Eh? Thank you. Boleh pahala. Boleh apa? Rugi. Pasal itulah kita ni banyak pahala-pahala yang kita boleh dapat dalam Islam ni kita tak ambil Maka kita akan kerugian besar Para jemaah sekalian Sebab apa rugi Peluang untuk kita doa Mendoakan sama-sama kita Tak berlaku nah, Kita kata rugi Kan mahu orang lagi tu Bila kita cakap benda, -benda uh, Saya nak pergi Nak gini-gini Dia tulis ok Ok boleh pahala ke tak Kalau kita kata insya Allah, Yang pertama boleh pahala Yang kedua itulah sunnah Bila kita janji kita kata insyaallah oh dia kata toke nak tulis panjang-panjang eh hey, Learning ni alat-alat gadget hok kita ada ni dia pandai belaka kita tulis tiga huruf dia keluar sepuluh huruf betul tak contohnya insyaallah kita pun tulis i n s istilah dia dia panggil correct auto correct apa benda ni bahasa budak-budak ni tulis keluar lalu nak tulis kuarak pun boleh suruh so, anak-anak hok -oh, pandai mengaji sikit mu tulis insyaallah Jazakallahu khairah. Semua ada. Kita mengatakan para jemaah sekalian, kita jangan rugi pahala, kita memperbanyakkan pahala dengan cara kita doa mendoakan sama-sama kita. Boleh ke tak boleh? Ha, inilah kita panggil belajar sunnah Nabi, sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat mudah. Nabi kita suruh bagi hadiah. Ha, tapi ingat, kalau kita beri benda kepada orang, kita jangan minta balasan. Hai lagu mana pula minta balasan Contohlah Masyarakat kita ni Kalau kita beri pada orang benda-benda Kita suruh ajak dia doa kita Ustaz saya bagi hadiah RM50 Tolong doa saya sekian-sekian Kata di para ulama Itu sudah dikira minta bayar Minta balasan Kita ajak orang, orang di rumah kita makan Kita suruh dia doa Itu pun dikira sudah minta balasan Tak salah Tapi kurang dia punya darjah Hak moleknya Orang yang rumah kita dia makan, dia doa, tak payah kita minta. Ha, itu baru betul. Tapi masalahnya lo ni, dia mau kata, kalau tak suruh doa, tak doa lah pokok ni tak reti. Kalau dia pandangnya, panggil pula weh. Ha, panggil pula weh dah. Jangan lupa weh. Ha, no. Ayat tu, tu ayat tak boleh pahala belakang tu. Ha, sepatutnya bila kita sudah makan rumah orang, kita kata jazakallahu khairah paling ringkas. Kalau comel lagi, kalau kita boleh doa, Allahumma bariklahum fima razaqtahum ya Allah berilah berkat rezeki kepada orang ni tuan rumah nak panggil kita makan biarnya panggil pula ha, barulah dia panggil ada imbang timbal balas bila orang beri baik-baik pada kita nabi kata apabila orang baik pada kita fakafiu mu kena jawab kamu kena balas ha, jadi kita kena pandahlah nak balas orang baik tu tapi bukanlah balas satu benda balas dengan benda bukan semua balasan tu dengan benda ada kalanya kita balas dengan doa Ha, jadi kita ambil kita perabih tajuk ni. si yakhsifun na'la sifat Nabi salah juga dia kalau kasut dia cari selipar dia putus dia jahit sendiri. Ha. wayar yarqa'u saub baju dia cari dia tampas sendiri dia tapus sendiri. Kita ni pandai ke jahit baju? Kacing baju cabut pun tak ingat tak nak bubuh dah. Ha. Nabi kita pandai wa yaudul mariyut nabi kita di antara sifat dia suka ziarah orang sakit sebab itulah ana law ni kita kempen kempen setiap masjid kalau tuan-tuan ada di sini kau comel law ni kita ada dak dia panggil tabung khairat kematian ada kita tambah sekali lagi tabung khairat kematian dan penyakit kronik sebab mati sekali Orang sakit kronik ni siapa ai eh, bertau Betul tak? Tau-tau beli susu, susu dia pula mahal. Beli pempos beli keperluan ubat-ubat dia. Jadi kita buat tabung kematian Dia sakit kronik. Ah ha, dua sekali tabung. Insya-Allah tuan-tuan, di antara sunnah yang Nabi tak tinggal, Nabi kata hakul muslim alal muslim, hak seorang muslim kata seorang muslim itu apa dia? Apabila dia sakit kita ziarah, wa iza mata bila dia mati kita solatkan jenazah dia solat jenazah tidak perlu jemputan tuan tuan tulis kaedah situ solat jenazah tak payah jemputan kenduri kahwin kena jemput baru boleh pergi ai guna mak tu kenduri nikahan hari ni kenapa awak tak pergi dia tak panggil tak boleh pergi orang panggil tak boleh jadi lala idah dalam bak bak kenduri kahwin kalau tidak sedap lagi tu tak Lalu tengah jalan pukul satu Tengok ada orang yang kenduri tu berjalan Saya berhenti makan free Tak boleh Kena tuai dia jeput baru kita, baru kita pergi Tapi untuk mati Tuan-tuan tanda kaedah Mati tak ada jeputan Sebab Nabi kata Hakul muslim alal muslim Hak seorang muslim kata seorang muslim Iza mata Apabila dia mati tabi'hu Kita kena ikut solat jenazah dan elok lagi kita hantar jenazah ke kubur ha, Itu boleh pahala besar ini kita buat Insya ha, InsyaAllah Jadi ana ana Camping uh, lah Supaya masjid kita ni kita Kalau ada dah Alhamdulillah Kita perluaskan lagi Kalau tak ada lagi Tambah lagi perluas Sebab kita nak Masyarakat kita ni Tak wajah duduk gantung orang lain Nah, orang dalam kapur kita ni kita pakai bantu Orang kampung kita, kita bantu, kita tolong. Jangan sampai orang luar mari bantu dalam kampung kita. Kita, kita kata, orang kampung kita buat apa? Itu mengaibkan. Sama-sama kita. Ha. Dan di antara ni, sifat Nabi SAW, Yuji Ibu Manda'ahu, Nabi kita akan terima semua jemputan orang. Orang pakai panggil dia pergi, orang kaya panggil dia pergi, orang yang hebat panggil dia pergi, orang tak ada pangkat dia pergi. Kita ni, Alhamdulillah, kita belajar daripada sirah Nabi SAW, asal kau orang panggil, kita pergi. Tak kira lah menu rumah dia berapa. Nah, kalau rumah dia sedap kita makan, kalau tak sedap kita doakan kepada dia saya tak boleh makan ni. Tak lalu nak makan dah. Tangan dia hina makan ni orang. Jadi kita yang betulnya la yahqiru ahadan nabi kita salah tidak sekali-kali menghina orang. Panjanglah sifat nabi ni. Tu baru separuh baru kita sempat. Jadi hak lain-lain lagi tuan-tuan boleh bacalah insya-Allah. Kitab kita ni uh, ringkas nama dia pun ringkasan sirah nabi ditulis oleh Imam Al Nawawi seorang tokoh ulama yang hebat dalam dunia Islam ni nama dia Imam An Nawawi rahimahullahu taala dan ana cuma tolong kempen supaya tuan-tuan berani baca oh Allah mari boleh makhluk dah ni kitanya tak baca sebuah habuk lagi kita sirah nah patut nak kenal lagu nabi tak boleh nak kenal main yang tak baca ambil buku besar tak berani buku ni 100 100 muka surat berani kau baca InsyaAllah ya, Kita balik suruh anak baca Suruh cucu baca Kita sendiri baca Mudah-mudahan ada maklumatnya Allah Ta'ala beri kepada kita Menambahkan rasa cinta Rasa say sayang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Dengan cara kita mengenali Sifat-sifat Nabi yang sangat mulia InsyaAllah mudah-mudahan Perbincangan ringkas kita ini Memberi manfaat kepada muslimin dan muslimat Dalam kita menghayati Mengharungi hari-hari yang kita ada berbakti lagi ni sebelum kita mati mudah-mudahan Allah taala anugerahkan kita syafaat an Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti amin ya rabbal alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala ali washabi ajmain walhamdulillahirabbil alamin